Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Amma ba'd. Apa kabar sahabat muslimin dan muslimat dimanapun Anda berada? Semoga sahabat semuanya tetap diberikan kesehatan dan dilancarkan rezekinya oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Pada video kali ini yang saya petik dari sejarah Nabi Muhammad bin Abdullah dari buku biografinya, yaitu yang berjudul Abraha ingin meruntuhkan Ka'bah, episode yang kelima. Namun begitu Abraha masih belum puas hati. Dia mau memujuk dan mengambil hati Najasyi lagi. Lalu dia membina gereja yang paling besar pada masa itu di Yaman yang dinamakan Al-Qulais. Abraha menghantar laporan kepada Najasyi dan memberitahu dia sudah membina gereja yang paling besar di Yaman, dan dia memerintahkan semua suku kaum Arab datang mengerjakan ibadah haji di Yaman. Abraha mula menghantar utusannya kepada suku-suku kaum Arab supaya mereka datang mengerjakan haji di Al-Qulais. Apabila berita ini sampai kepada salah satu suku Arab yang paling mengagungkan Ka'bah, salah seorang daripada mereka datang senyap-senyap ke Al-Qulais, lalu dia membuang air besar di situ dan disapunya ke dinding Al-Qulais. Apabila Abraha mendapat tahu orang yang membuat angkara ini adalah daripada suku Arab yang sangat mencintai Ka'bah, Abraha begitu marah dan dia pun mempersiapkan tenteranya hendak meruntuhkan Ka'bah. Dia membawa bersama gajahnya yang besar bernama Mahmud. Dalam perjalanan Abraha menuju ke Ka'bah, ada beberapa suku Arab datang menyerang tentera Abraha bagi menyekatnya daripada meruntuhkan Ka'bah. Tetapi mereka semua dapat dikalahkan dengan mudah oleh tenteranya yang gagah dan lengkap dengan senjata itu. Apabila Abraha tiba di Taif, orang Taif tidak berani menyekat Abraha. Sebaliknya mereka berlepas tangan daripada mempertahankan Ka'bah. Bahkan mereka menghantar wakil mereka bagi menunjukkan jalan ke Ka'bah kepada Abraha. Nama wakil orang-orang Taif ini adalah Zuruhal. Sebelum tiba di Ka'bah, Zuruhal mati dan ditanam di situ. Kuburnya menjadi tempat orang Arab merejam sebagai tanda penghinaan kepada orang yang khianat kepada kaumnya. Hingga hari ini, nama Zuruhal menjadi perumpamaan kepada orang yang khianat di kalangan orang Arab. Orang yang khianat disebut Zuruhal. Apabila tentera Abraha sampai berhampiran dengan Mekah, mereka merampas binatang-binatang ternakan orang-orang Mekah. Antara yang dirampas adalah 200 ekor unta milik Abdul Muttalib. Abdul Muttalib adalah datuk Muhammad yang pada masa itu adalah ketua penduduk Mekah. Beliau pun pergi menghadap Abraha. Apabila Abdul Muttalib masuk menghadap, Abraha turun duduk di bawah sama aras dengan Abdul Muttalib karena menghormati beliau. Abdul Muttalib meminta Abraha mengembalikan binatang ternakannya dan binatang ternakan orang-orang Mekah yang dirampas oleh tentera Abraha. Abraha terkejut mendengar permintaan itu. Abraha menyangka Abdul Muttalib ingin meminta balas kasihannya supaya jangan mengganggu Ka'bah.
Abdul Muthalib berkata, wahai Abraha, aku ini tuan punya unta-unta ini. Oleh itu, aku minta dibebaskan unta-untaku. Ka'bah itu ada tuan yang menjaganya. Kalau Ka'bah itu rumah Tuhan, pasti Tuhan menjaganya. Ka'bah ada Tuhan yang menjaganya. Dengan itu Abraha mengembalikan ternakan yang dirampas dan berjanji tidak akan mengganggu orang Mekah. Yang penting dia ingin merobohkan Ka'bah. Abdul Muthalib pun pulang kepada kaumnya dengan membawa semua binatang ternakan mereka yang dirampas dan mengajak mereka keluar dari Mekah menuju ke bukit berhampiran. Dari bukit itulah orang-orang Mekah dengan hati yang hibah dan cemas memerhatikan apa yang hendak dilakukan oleh Abraha kepada Ka'bah. Pada hari yang ditentukan, Abraha mengarahkan tenteranya bergajah menuju ke arah Ka'bah bagi merobohkannya. Tetapi gajahnya tidak mau bergerak maupun dipukul. Apabila digerak-gerakkan ke arah lain, dia mau bergerak. Apabila dihalangkan ke arah Ka'bah, gajah itu tidak mau bergerak. Pada masa itu juga kelihatan di langit awan hitam. Apabila kehitam-hitaman itu semakin dekat, rupa-rupanya itu adalah sekumpulan burung ababil yang setiap seekor daripadanya membawa 3 biji batu kecil. Sebaik saja tiba, burung-burung itu melepaskan batu-batu kecil ke atas tentera Abraha. Apabila batu-batu kecil itu mengenai tentera Abraha, mulalah daging-daging hewan itu berguguran dan menjadi hancur. Ramai tentera Abraha yang mati. Apabila Abraha melihat hal itu, dia lari, tetapi batu sudah mengenai badannya. Akhirnya Abraha dan semua tenteranya mati tanpa kecuali. Peristiwa ini ada disebut di dalam Al-Quran dalam surah Al-Fil. Dengan peristiwa ini bertambah besarlah penghormatan orang-orang Arab kepada Ka'bah. Apatah lagi bangsa Arab Quraisy dan orang-orang Mekah yang menyaksikan peristiwa itu dengan mata kepala mereka sendiri. Dengan itu, tahun berlakunya peristiwa itu dinamakan tahun gajah. Bermula dengan kejadian ini, orang Arab menyusun kalender mereka berdasarkan peristiwa ini. Contohnya 5 tahun sebelum tahun gajah, 2 tahun selepas tahun gajah, dan seterusnya. Muhammad dilahirkan pada tahun ini, yaitu pada 12 Rabiul Awal tahun gajah. Beginilah episode yang kelima yang dipetik dari buku biografi Muhammad bin Abdullah. Oke, cukup sekian sahabat semua. Terima kasih yang sudah menonton. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.